Isu panas membabitkan Johor Darul Tazim sekali lagi menjadi perbualan hangat peminat bola sepak tempatan apabila nama Juan Muniz dikaitkan dengan keputusan mengejutkan kelab untuk melepaskannya, namun dalam masa yang sama JDT memilih untuk menyimpan Ika Undarbarana. Situasi ini menimbulkan pelbagai persoalan, spekulasi dan perdebatan dalam kalangan penyokong Harimau Selatan yang sentiasa mengikuti setiap gerak geri pengurusan kelab paling dominan di Malaysia itu. Keputusan ini bukan sahaja berkait dengan soal teknikal di atas padang, tetapi juga mencerminkan falsafah, perancangan jangka panjang serta hala tuju sebenar JDT dalam membina pasukan yang bukan sekadar hebat di peringkat domestik, malah disegani di Asia. Juan Muniz sebelum ini dilihat sebagai antara pemain yang memiliki kualiti teknikal tinggi, pengalaman luas dan kebolehan membaca permainan dengan baik. Kehadirannya di JDT pada awalnya diharapkan mampu memberikan dimensi baharu di bahagian tengah sama ada sebagai penghubung antara pertahanan dan serangan atau sebagai pemain yang mampu mengawal tempo permainan. Namun realitinya, persaingan sengit dalam skuad JDT ditambah dengan keperluan taktikal tertentu menyebabkan Muniz gagal untuk benar-benar menambat hati barisan kejurulatihan. Walaupun tidak dinafikan sumbangannya dalam beberapa perlawanan, konsistensi dan keserasian dengan sistem permainan JDT menjadi faktor utama yang akhirnya membawa kepada keputusan untuk melepaskannya. Dalam masa yang sama, keputusan JDT untuk menyimpan Iker Undabarana menimbulkan persoalan mengapa pemain ini masih diberikan kepercayaan. Iker mungkin tidak terlalu menyerlah dari segi statistik gol atau bantuan jaringan, namun peranannya di atas padang sering kali bersifat senyap tetapi signifikan. Dia merupakan pemain yang disiplin, memahami sistem permainan dan sanggup melakukan kerja-kerja kotor yang jarang mendapat pujian, tetapi amat penting dalam memastikan keseimbangan pasukan. Keupayaan Iker untuk menyesuaikan diri dengan pelbagai peranan, sama ada sebagai pemain tengah bertahan atau pemain sokongan, menjadikannya aset berharga dalam skuad yang sering berdepan jadual padat dan keperluan rotasi pemain. Keputusan ini juga perlu dilihat dalam konteks pengurusan pemain import JDT yang sentiasa berprinsipkan kualiti, kesesuaian dan nilai jangka panjang. JDT tidak sekadar menilai pemain berdasarkan nama besar atau pengalaman semata-mata, tetapi lebih kepada sejauh mana pemain tersebut mampu memenuhi tuntutan taktikal jurulatih dan mengekalkan standard prestasi tinggi secara konsisten. Dalam hal ini, Muniz mungkin gagal memenuhi semua kriteria tersebut, manakala Iker pula dilihat lebih sesuai dengan DNA permainan JDT yang menekankan disiplin, intensiti tinggi dan pemahaman taktikal yang mendalam. Dalam perbincangan yang sama, nama Bergsen juga kembali menjadi tumpuan apabila dikatakan, diamkan, Cisco Munoz. Frasa ini membawa maksud bahawa prestasi Bergson di atas padang seolah-olah menjadi jawapan paling ampuh terhadap sebarang keraguan atau kritikan, termasuk daripada jurulatih atau pemerhati luar. Bergson terus membuktikan bahawa dia adalah penyerang berbisa yang suka dicari ganti. Naluri jaringannya, pergerakan pintar dalam kotak penalti dan ketenangan ketika berhadapan dengan penjaga gol menjadikannya senjata utama JDT dalam misi memburu kejuaraan. Walaupun Cisco Munoz dikenali sebagai jurulatih yang tegas dan berprinsip, kehadiran pemain seperti Bergson memudahkan tugasnya dalam merangka strategi. Apabila penyerang utama sentiasa menjaringkan gol, tekanan terhadap jurulatih sedikit berkurangan dan fokus boleh diberikan kepada aspek lain seperti kestabilan pertahanan atau variasi serangan. Bergson bukan sahaja menyumbang gol, malah sering menarik perhatian pertahanan lawan. Membuka ruang untuk rakan sepasukan mencipta peluang. Dalam konteks ini, boleh dikatakan bahawa aksi konsisten Bergson menjadi bukti nyata bahawa keputusan-keputusan taktikal yang diambil oleh jurulatih adalah berasas. Namun begitu, hubungan antara pemain dan jurulatih bukanlah semata-mata soal gol dan kemenangan. Cisco Munoz terkenal dengan pendekatan profesional, disiplin tinggi dan keperluan untuk setiap pemain memahami peranan masing-masing. Berksen yang mampu menyesuaikan diri dengan kehendak jurulatih, sama ada dari segi pergerakan tanpa bola atau tekanan awal terhadap pertahanan lawan, dilihat sebagai contoh terbaik pemain import yang memahami budaya kerja JDT. Ini secara tidak langsung mendiamkan sebarang suara yang meragui pendekatan Cisco atau keberkesanan taktikalnya. Isu Juan Muniz, Iker Undebarrena dan Bergson juga mencerminkan realiti pahit dalam bola sepak profesional. Tidak semua pemain berbakat mampu bertahan lama di kelab besar seperti JDT. Persaingan dalaman yang sengit, tekanan untuk sentiasa menang dan jangkaan tinggi daripada penyokong menjadikan setiap posisi dalam pasukan sentiasa terdedah kepada perubahan. Pemain yang gagal menyesuaikan diri dengan cepat atau tidak konsisten dalam prestasi akan berdepan risiko untuk diketepikan walaupun memiliki reputasi yang baik di tempat lain. Dalam masa yang sama, keputusan-keputusan ini menunjukkan keberanian pengurusan JDT dalam membuat pilihan yang mungkin tidak popular tetapi dianggap perlu demi kepentingan pasukan. Melepaskan Muniz dan mengekalkan Iker bukanlah keputusan emosi, sebaliknya hasil penilaian menyeluruh terhadap keperluan pasukan, keseimbangan skuad dan perancangan jangka panjang. JDT sedar bahawa untuk kekal dominan, mereka tidak boleh terikat dengan nama atau status pemain, sebaliknya perlu sentiasa fleksibel dan berani berubah. Reaksi penyokong terhadap keputusan ini juga pelbagai. Ada yang merasakan Muniz tidak diberi peluang secukupnya, manakala ada pula yang menyokong keputusan kelab kerana percaya kepada kebijaksanaan pengurusan dan jurulatih. Apa yang pasti, budaya profesional di JDT telah membentuk mentaliti bahawa tiada siapa yang kebal daripada persaingan dan setiap pemain perlu membuktikan nilai mereka dalam setiap sesi latihan dan perlawanan. Kesimpulannya, isu Juan Muniz dibuang, Iker Undabarana disimpan, serta peranan besar Bergson dalam mengukuhkan kedudukan Cisco Munos, semuanya berkait rapat dengan falsafah dan identiti JDT sebagai kelab elit. Keputusan-keputusan ini mungkin sukar diterima oleh sesetengah pihak, tetapi ia mencerminkan realiti bola sepak moden yang menuntut keberanian, ketegasan dan visi yang jelas. Selagi JDT terus meraih kejayaan dan mengekalkan standard tinggi, setiap keputusan, sama ada popular atau kontroversi akan dinilai berdasarkan hasil di atas padang dan setakat ini harimau selatan masih berdiri sebagai kuasa besar yang suka digugat dengan setiap langkah mereka sentiasa menjadi perhatian seluruh negara